Mancing no. Karo bau sana ya. Woi, kemal. Sana. Oh. Sana terus. Sana. Enggak apa-apa tuh. Apa-apa. Eh, kasih gender. Terus. Oh, besar itu. Slow, Andre. Woi. Cepat, bawa kemari. Pancing ini lagi ke sini. Ya, kasih gender. Kasih gender. Tarik aja. Pelan. Putus nanti. Andre. Hati-hati. Besar. Besar guys, tarik 3 kilo. Lagi. Oke. Umat yang besarnya. Besarnya. Wush. Pasangannya Andri. Putuskan aja. Buka aja situ. Ah itu as lompat dia. Enggak, kalau udah naik dia lompat mas dia. Dure as lompat dia. Gua lompat kalau itu. Pasti slow Andre. Heeh. Tengok dulu sini, kamera action. Ish. Cair guys. Wes 4 kilo. Belum. Lambat actionnya ini, Pak. Terus. 4 kilo. Cok,